Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Hari ini saya berada di perumahan di Kulapol, Jalan Semarak, Kuala Lumpur ya. Kerana saya mendapat panggilan perkhidmatan perurutan di blok ini ya. Saya baru saja tiba. Baiklah, seperti biasanya kepada sesiapa yang sedang menonton klip video saya sekarang ini yang sedang tercari-cari perkhidmatan perurutan untuk wanita sahaja, bolehlah menghubungi saya Nur di talian 018-320-1032 untuk maklumat lanjut. Sekian dulu perkongsian pada saya, Nur Rembek Waira. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.